Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah. Kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan kita sedang berada di dalam bab adab-adab tayammum. Maka sebelum ini kita membicarakan beberapa situasi yang mana dibolehkan kita melakukan tayammum. Daripadanya adalah apabila kita tidak mendapati air ataupun ada sakit, maka dibolehkan kita melakukan tayammum dengan syarat-syarat. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau mengatakan, maka dalam keadaan-keadaan ini hendaklah engkau menunggu sehingga masuk waktu sembahyang fardu, kemudian carilah tanah yang baik dan berdebu dan tidak bercampur dengan benda yang lain. Yang ini beliau mengatakan, apabila kita nak melakukan tayammum, maka diwajibkan kita melakukan tayammum dalam waktu. Jadi tayammum ini seperti mana ulama kita mengatakan, dia adalah taharatun dha'ifah. Dia adalah kesucian yang lemah. Jadi dia tidak sama dengan wudu. Wudu adalah kesucian yang kuat. Kita kalau ada wudu, kita boleh mengambil wudu sebelum waktu, tak ada masalah. Misalnya tadi kita nak melakukan solat zuhur, kita mengambil wudu sebelum azan, tidak ada masalah. Tapi kalau tayammum tak boleh. Kita nak melakukan solat zuhur 1.20, kita nak kena tunggu. Apabila masuk waktu zuhur baru kita tayammum. Jadi kita tidak boleh melakukan tayammum sebelum waktu. Ini beza di antara tayammum dan wudu pada bahagian masuknya waktu. Dan begitu juga bila kita niat tayammum, kita tidak boleh niat mengangkat hadas. Tak sah tayammum. Sebab tayammum tidak mengangkat hadas. Berbeza dengan wudu. Wudu kita niat nawaitu raf'al hadasil asghar. Saja aku niat mengangkat hadas kecil, sah wudu kita. Tetapi tayammum kita tidak boleh mengatakan nawaitu raf'al hadas, tidak sah. Sebab tayammum dia tidak mengangkat hadas, tetapi dia setakat menggantikan wudu disebabkan ada keuzuran. Jadi dia membolehkan kita melakukan salat. Jadi cara kita niat dalam tayammum adalah apa yang dikenali sebagai istibahah. Istibahah. Jadi kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salah. Kalau sekiranya kita tayammum nak salat, jadi kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salah, dan kita melakukannya dalam waktu. Seperti mana kita mengatakan. Jadi kalau kita niat mengangkat hadas tidak sah. Kalau kita niat tayammum tidak sah. Kita niat nawaitu tayammum lillahi ta'ala, tidak sah. Kenapa tidak sah? Boleh tak kita niat nawaitu tayammum lillahi ta'ala? Ini tidak sah niat seperti ini. Kenapa tidak sah? Sebab ini perkataan ini tayammum ini maksudnya adalah niat. Jadi bila kita melakukan niat ini bagi tayammum, diwajibkan kita niat istibahatus salah. Ini daripada perkara yang kita sentiasa mengatakan. Ramai yang di jamaah yang saya menanyakan, ramai di antara mereka tidak dapat membezakan niat ini. Jadi satu orang ini misalan kalau dia ada bandage dan dia nak melakukan tayammum, cuba tanya dia soalan yang pertama, bagaimana awak niat? Tengok apa dia jawab. Melayu ni mana? Melayu? Oh, okey.
Nanti saya tengok. Jadi niat nak kena betul jemaah. Kalau niat kita salah, ibarat kita salah. Betul ke tidak? Dalam solat pun kita ada niat, dalam wudu pun kita ada niat. Jadi pertama sekali kita nak kena tahu bagaimana nak niat. Sebab kalau niat kita tidak sah, ibarat kita tidak sah. Ramai ini jemaah yang saya lihat, dia apabila melakukan tayamum, bila saya menanyakan bagaimana awak niat dalam tayamum, dia mengatakan saya saja aku tayamum kerana Allah. Bagaimana, boleh kita boleh? Saya aku tayamum kerana Allah, ini tidak sah sama sekali. Sebab dia tidak menerangkan dalam niat tayamum ini untuk apa. Adakah dia melakukan tayamum untuk solat fardu ataupun solat sunat? Sebab tayamum kita nak bezakan. Dia adalah taharatun dha'ifah. Dia adalah tahara yang lemah. Wuduk kita tak payah bezakan. Tidak ada masalah. Kita kalau nak melakukan solat duha, misalnya kita mengambil wuduk, kita boleh melakukan solat duha. Kita tidak membezakan dalam niat wuduk sama ada kita nak melakukan solat sunat ataupun solat fardu. Akan tetapi tayamum tak boleh. Kalau kita nak tayamum pada waktu pagi, misalnya nak melakukan solat duha, kita mengatakan nawaitu istibahata nawaitu istibahata salat tanpa far. Sebab kalau kita niat nawaitu istibahata fardis salat, pada waktu pagi tidak sah niat kita tayamum. Kenapa? Sebab waktu fardu belum lagi masuk. Syarat yang sah tayamum apabila masuknya waktu. Jadi kalau saya melakukan niat 10 pagi, saya niat nawaitu istibahata fardis salat, niat ini tidak sah. Sebab saya membicarakan fard dalam niat, sedangkan saya nak melakukan solat sunat, bukan solat fardu. Jadi kalau saya nak melakukan solat duha dengan tayamum, saya mengatakan nawaitu istibahata salat tanpa saya meniatkan fardiyah, kefarduan, baru sah tayamum saya. Jadi boleh kita lihat bezanya. Taib, apakah yang dimaksudkan dengan nawaitu istibahata fardis salat? Dalam bahasa Melayu bagaimana kita nak terjemahkan? Perkataan istibaha kalau dalam segi bahasa maksudnya memperbolehkan. Memperbolehkan. Jadi kalau dalam bahasa Melayu kita mengatakan saja aku niat memperbolehkan solat fardu kerana Allah. Ini niat tayamum. Ini kalau sekiranya kita nak melakukan solat fardu. Tapi kalau kita nak melakukan solat sunat, kita mengatakan saja aku niat memperbolehkan salat, yakni tanpa fardu. Saja aku niat memperbolehkan salat kerana Allah. Jadi niat tayamum ini kita menjatuhkannya apabila kita menepuk debu, bukan apabila debu sampai ke muka. Ini juga perkara kita nak kena tahu beza di antara tayamum dengan wudu. Sebab wudu bila kita niat apabila air sampai kepada muka. Sebab ini adalah perbuatan yang pertama yang wajib. Akan tetapi dalam tayamum, perbuatan yang pertama yang wajib bukan apabila debu sampai kepada muka. Tepukan. Sebab tepukan ini daripada rukun tayamum. Jadi perbuatan ini yang pertama. Jadi kita menjatuhkan niat apabila kita menepuk debu. Dan selepas itu kita membaringkan niat, membaringkan sampai ini debu ini sampai ke muka. Jadi satu tepukan yang dibagi muka, satu tepukan bagi tangan. Ini adalah tayamum. Jadi saya membicarakan niat ini secara ringkas. Jadi kita ada dua jenis niat tadi saya membicarakan. Pertama sekali adalah niat melakukan solat fardu. Bagaimana kita niat? Kita niat nawaitu istibahata fardis salat. Kalau kita nak melakukan solat sunat, nawaitu istibahata as-salat, yakni tanpa fard. Dia ada niat jenis yang ketiga. Ini adalah tahap yang ketiga. Jadi ada 3 jenis niat. Yang ketiga adalah kalau kita nak melakukan sujud tilawah ataupun sujud syukur. Ini adalah bahagian yang ketiga. Saya nak melakukan sujud tilawah, saya mengatakan nawaitu istibahata sajdati tilawah. Kenapa ulama kita membezakan tayamum, niat tayamum bagi sujud tilawah dengan solat sunat?
Sebabnya kalau kita melakukan niat bagi sujud tilawah, tidak dibolehkan kita melakukan solat sunat dengan tayamum yang sama. Tidak sah. Sebagai misal, kalau saya niat nawaitu istibahata sajdati tilawah lillahi ta'ala, lepas itu saya tayamum dan saya melakukan sujud tilawah. Selepas itu saya nak melakukan solat sunat tahiyatul masjid, boleh ke tak boleh? Tak boleh. Apa sebabnya? Sebab ini adalah bahagian yang ketiga, darajat yang ketiga. Jadi apabila saya niat melakukan perbuatan bagi darajat yang ketiga, tidak dibolehkan saya melakukan bagi darajat yang kedua. Solat sunat ini dikirakan darajat yang kedua. Kalau sekiranya saya niat tayamum untuk melakukan solat sunat, tidak dibolehkan saya melakukan solat fardu. Jadi tayamum ini dia khusus. Kalau kita niat bagi solat sunat, tidak boleh kita melakukan solat fardu. Akan tetapi kalau kita niat tayamum bagi solat fardu, dibolehkan kita melakukan solat sunat dan juga sujud tilawah dan sujud syukur. Nampak tak? Jadi kalau kita niat yang atas, kita boleh melakukan yang kedua, yang ketiga. Kalau kita niat yang kedua, kita hanya boleh melakukan yang kedua dan yang ketiga. Kalau kita niat yang ketiga, kita hanya boleh melakukan yang ketiga dan tidak dibolehkan kita melakukan yang pertama dan yang kedua. Tapi kalau kita niat yang pertama, kita boleh melakukan yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Jadi kita nak kena hafal ini. Tayamum wajib. Wajib ke tidak wajib ini? Wajib. Ini adalah daripada ilmu fardu ain. Jadi kalau kita nak melakukan tayamum, kita tahu bagaimana nak melakukannya. Sebab ini perkara yang penting. Seperti mana saya mengatakan, memahami tentang niat. Itu sebab ulama kita mengatakan ilmu fiqh bab yang paling susah tayamum. Subhanallah. Ilmu fiqh ini yang paling susah sekali, bab yang paling susah nak belajar, bab tayamum. Cuba kita bayangkan, niat ada kita ada macam ini. Sama ada kita nak melakukan bagi solat fardu, bagaimana kita nak niat. Bila kita nak melakukan solat sunat, bagaimana kita nak niat. Bila kita nak melakukan sujud tilawah, bagaimana nak niat. Sebelum itu kita membicarakan tentang cari air. Sama ada air ke tidak ada air. Kalau sekiranya ada lebih 150 meter, maka tidak diwajibkan, melainkan kalau kita ada keyakinan ada air, baru wajib kita cari. Kalau sekiranya dalam lingkungan 150 meter, maka wajib kita mencari walaupun kita tidak ada keyakinan dan sebagainya. Jadi susah tayamum. Habis selepas itu ulama kita membicarakan tentang sama ada kita nak kena qada salat ke tidak kena qada salat. Ada syarat-syarat pula. Kita kena lihat sama ada kita melakukan tayamum di tempat yang biasanya ada air ke tempat yang biasanya tidak ada air. Kalau sekiranya kita melakukan tempat yang biasanya ada air, wajib kita i'adah salat ini sekali lagi apabila kita dapat air. Tapi kalau sekiranya kita melakukan salat ini di tempat yang biasanya tidak ada air, maka tidak diwajibkan kita melakukan qada. Tapi bagaimana kalau sekiranya kita melakukan tayamum di tempat yang kadang-kadang ada air, kadang-kadang tak ada air? Ini lagi, Masya Allah, tak perlu saya bahaskan di sini sebab saya hanya nak memberikan gambaran. Dari bab tayamum ini, jemaah dirahmati Allah, apa yang saya ingin mengatakan, dia adalah bab yang susah, bukan ini benda yang senang. Selepas itu Al-Imam Ghazali mengatakan, kemudian carilah tanah yang baik. Ini juga susah ini. Tanah yang baik, apakah yang dimaksud dengan tanah yang baik? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengatakan fatayammamu sa'idan tayyiba. Fatayammamu sa'idan. Dalam Al-Quran Allah tidak mengatakan debu, tetapi Allah mengatakan sa'id. Maka ulama kita berbeza pendapat apakah yang dimaksudkan dengan sa'id. Al-Imam Syafi'i, beliau mengatakan yang dimaksudkan dengan sa'id adalah debu. Itu sebab kita dalam mazhab Syafi'i kita membicarakan debu. Tetapi kalau kita tanya ulama dalam mazhab Hanafi, apakah yang dimaksudkan dengan sa'id? Mereka mengatakan tiap-tiap benda yang naik daripada bumi.
Masya Allah, tiap-tiap benda yang naik daripada bumi. Sebab perkataan sa'id daripada perkataan sa'uda. Sa'uda dalam bahasa Arab maksudnya sesuatu yang naik daripada bawah ke atas. Itu sebab lip dalam bahasa Arab dikenali mis'an. Macam lip ini kita panggil lip dalam bahasa Arab apa? Mis'an, sebab dia naik. Jadi mereka mengatakan apa saja benda yang naik daripada bumi boleh kita melakukan tayamum walaupun abuk. Tapi Al-Imam Syafi'i mengatakan tak boleh. Tak boleh sembarang-sembarang. Yang dimaksudkan dengan sa'id adalah debu daripada tanah yang kering. Debu daripada tanah yang kering. Jadi sekarang kita nak melakukan tayamum, wajib kita mencari debu. Kalau sekiranya tidak ada debu, maka tidak sah. Dan debu ini dia tidak boleh bercampur dengan bahagian yang lain. Kalau kita ada debu campur tepung, tak boleh. Dia nak kena debu pure, 100% debu. Dia tidak boleh ada campuran. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, dia mesti suci. Kalau sekiranya debu sudah bercampur dengan najis, tak boleh digunakan dalam tayamum. Perkara yang ketiga, dia tidak boleh jadi debu yang musta'mal. Ini dalam bab tayamum juga kita mengatakan debu yang musta'mal. Seperti air musta'mal, debu pun ada debu musta'mal. Apakah yang dimaksudkan dengan debu musta'mal? Sekarang misalan saya tayamum, saya tepuk, saya melakukan tepukan nawaitu istibahata fardhis salat. Selepas itu saya sapu muka. Apabila saya sapu muka, debu yang ada pada muka saya ini kalau terjatuh, ini kita mengatakan musta'mal. Jadi kalau saya sapu muka begini, debu jatuh, saya tak boleh menggunakan tepukan yang kedua daripada debu yang dekat sini. Apa sebabnya? Sebab debu yang digunakan untuk tayamum sekarang sudah bercampur dengan debu yang suci. Sebab ini musta'mal hukumnya. Jadi itu sebab bila saya melakukan tepukan, saya sapu jauh sikit. Betul ke tidak? Jangan pula kita letak muka kita betul-betul ini dekat dekat bawah. Khalas kita mengatakan awal ada pakai debu lain. Tapi biasanya apa kita buat? Kita bila melakukan tepukan, kita tahu kita tepuk di mana kan? Lepas itu ini kita sapu muka kita jauh sikit. Bila kita nak melakukan tepukan yang kedua, kita tidak boleh menepuk di tempat yang sama. Jadi kalau saya tepuk di sini, bahagian hijau kapet ini, misalnya sini ada debu. Jadi bila tepukan ini yang kedua, saya alihkan tempat. Betul ke tidak? Saya tidak melakukan tepukan ini pada tempat yang sama. Boleh insya-Allah untuk mengelakkan debu yang musta'mal. Jadi ini juga perkara yang perlu kita memahami. Jadi apabila kita melakukan tayamum, sentiasa kita mengatakan tayamum satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Tidak ada tayamum di kaki. Ada orang yang misalan bandage kat kaki, dia menanyakan soalan misalan, macam mana saya nak tayamum? Adakah saya nak kena sapu kaki saya? Tidak. Tayamum walau macam mana sekalipun, dia adalah satu tepukan bagi muka, satu tepukan yang dibagi bagi kaki dengan menggunakan debu yang suci. Jadi dalam mazhab Imam Syafi'i kita mesti menggunakan debu. Jadi kalau satu orang itu sakit misalnya dekat hospital, dia ada bandage, doktor mengatakan awak tak boleh buka bandage. Jadi kita menasihatkan bekallah yang ni debu, yang ni ambil yang ni debu dan simpan. Jadi tiap-tiap kali kita nak melakukan salat, kita melakukan tayamum. Dan bila kita melakukan tayamum, kita tidak menggunakan debu yang banyak. Tak perlu yang ni kita nak sapu muka kita ibarat ini pakai bedak, bukan. Yang ni dia sikit saja. Nampak tak? Disunatkan kita melakukan begini. Kita hanya yang ni melakukan syarat saja. Yang ni debu yang ni yang ada. Jadi debu yang sedikit sudah memadai. Jadi Al-Imam Ghazali mengatakan dan tidak bercampur dengan benda yang lain. Sebab kalau dia bercampur, tidak sah. Sama juga bila kita nak sertu
badan kita terkena najis anjing, kita wajib menggunakan debu. Tapi kalau debu ini kita bercampur dengan sabun, tidak sah. Ada orang ini menanyakan bagaimana tanah campur sabun, lepas itu kita sertu. Ini tidak sah. Sebab Nabi SAW dalam hadis apabila membicarakan tentang najis anjing, apa Nabi mengatakan? Nabi mengatakan basuhlah 7 kali, ihdahunna biturab, salah satu daripada 7 dengan menggunakan debu. Yang dimasukkan adalah tanah ini yang suci. Jadi tanah ini dia tidak boleh bercampur dengan benda yang lain, sebab kalau dia bercampur benda yang lain, dia hilang kesucian. Sama juga dengan tayamum. Jadi bila kita nak melakukan tayamum, kita tidak boleh menggunakan debu dengan tepung misalnya, ataupun debu dengan sabun ataupun bedak. Ada orang misalnya dia gunakan akal ni, debu macam geli yang kita nak sapu muka, saya nak campur bedak sikit jadi bau sedap sikit. Jadi dia ambil debu, dia campur bedak. Lepas tu dia mengatakan ini debu tayamum. Kita ini debu tayamum macam mana ni, bau ini bedak. Tidak sah. Sama juga sekarang orang menjual ini sabun, dia campur dengan tanah. Ini orang hanya menggunakan logik. Dia mengatakan kalau kita hanya menggunakan tanah saja, alangkah baik kalau kita bercampur dengan sabun. Kita mengatakan awak apabila campur dengan sabun, maka hilang yang ini kesucian yang ini tanah, tidak sah yang ini sertu. Jadi benda-benda seperti ini kita nak kena faham. Sebab di luar sana semua macam-macam orang nak jual. Sebab orang ini setakat nak buat duit saja. Betul ke tidak? Dia lihat orang, oh hari ini orang banyak melakukan tayamum, okey kita keluarkan produk ini yang baru. Tayamum, debu tayamum bercampur dengan lavender misalan. Ini saya hanya memberikan misal bedak lavender. Jadi bila kita bau yang di debu, masya-Allah. Jadi ibarat dari kita pakai bedak. Jadi orang senang sikit nak menggunakan debu. Ada orang mungkin dia fikir begini. Tapi di pasaran saya belum dengar lagi debu tayamum bercampur dengan bedak, saya belum dengar. Tapi sabun kita ada, betul ke tidak? Sabun yang bercampur dengan tanah untuk sertu. Ini kita mengatakan tidak sah. Jadi harus ini kita menggunakan yang tulen 100%. Bila kita membicarakan tentang debu, yang dimasukkan adalah debu yang tulen. Begitu juga tanah yang tulen. Wallahu alam, ini bisawab. Selepas itu Al-Imam Ghazali membicarakan tentang tanah. Nanti insya-Allah sebab masa kita tangguhkan insya-Allah yang ini pada minggu yang akan datang. Melainkan ada jemaah kalau ada soalan bolehlah tanya. Kalau tidak, ya. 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 Ya, ini semua akan datang. Tapi bila kita membicarakan tentang tayamum, dia satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Jadi bila kita melakukan tepukan, disunatkan kita buka tangan begini, supaya celah-celah tangan semua kena debu. Jadi apabila kita sapu muka ke semua yang di muka kita. Ke semua yang ni kita memastikan debu sampai kepada semua pelusuk muka kita. Ini tidak ada masalah. Tapi berkenaan dengan tangan, bila kita dah tepukan yang kedua, caranya dia ada cara dia ya. Macam mana saya nak pastikan semua tangan saya ini kena debu? Dia caranya adalah begini. Jadi wajib saya buka cincin. Bila saya nak sapu tangan, cincin wajib dibuka. Tapi ini saya nak memberikan misal, tak payah saya buka cincin. Jadi sapu ni adalah kita mula dengan tangan kanan. Tangan kanan kita sapu atas tangan kiri begini. Jadi sekarang kedua telapak tangan saya ini ada debu. Kan? Jangan pula kita sapu begini. Habis. Ini bukan cara dia. Jadi sekarang ini saya dah tepuk begini. Sekarang kedua telapak tangan saya ini ada debu. Jadi saya mula dengan kanan. Kanan saya sapu atas. Bukan bawah, atas sini. Saya sapu sampai siku pusing. Ke depan, balik, bawah. Sampai sampai wrist. Jadi sekarang tangan kiri saya belum lagi kena apa-apa sebab ada dia punya debu. Ini saya nak sapu ini bahagian tangan kanan saya. Maka saya pergi kepada tangan kanan. Dan benda yang sama, atas saya terus siku bawah begini. Akhir sekali baru saya buat begini.
Itu saja, satu kali saja. Jadi tayamum hanya satu kali, tidak disunatkan kita ulang 3 kali. Jadi satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Dah, itu saja. Lepas itu kita boleh melakukan solat. Debu suci mana nak dapat ni? Ya, saya? Mana nak dapat debu? Itulah. Keadaan kita di Singapura ini debu yang suci. Soalannya adalah mana kita nak dapat debu yang suci? Ya, pasir laut tak boleh. Kita boleh dapat. Walaupun orang mengatakan Singapura ni ibarat apa? Mana-mana kita pergi yang ni semua batu. Tetapi ada juga tempat-tempat yang kita boleh mendapatkan tanah. Jadi tanah ini biasanya kita nak kena korek sedikit, sebab bahagian bawah yang ni tanah. Sebab biasanya bahagian atas ni macam-macam dah campur. Bahagian atas ini ada fertilizer, ada macam-macam. Jadi kita bila korek dalam sedikit, kita akan mendapat tanah. Apa yang kita nak, kita ambil tanah. Tanah yang suci. Jadi tanah yang suci kalau kat Singapura ni, kita nak kena usaha sedikit. Kita nak korek dalam sikit. Biasa dia tempat-tempat construction senang sikit. Tempat-tempat construction. Jadi senang kita dapat tanah. Jadi apabila kita dah dapat tanah, pastikan tanah itu tanah yang kering. Jangan pula tanah yang basah. Jadi bila kita dapat yang ni tanah ini yang kering, apa kita buat? Kita pecahkan dia. Pecahkan. Bila kita ini pecahkan, bawah sekali kita akan mendapatkan debunya. Jadi tanah ini dia ada pasir, dia ada rumput, dia ada batu dan sebagainya. Itu semua kita tanam. Tetapi kita nak debu yang halus. Jadi bila kita dah pecahkan yang ni tanah itu, kita akan mendapatkan debunya. Itu yang kita simpan. Letak dalam plastik. Lepas itu kita masukkan ke dalam poket. Jadi tiap-tiap kali kita nak melakukan solat, senang. Kita keluarkan. Tak payah kita nak pergi cari lagi sekali kan. Biasanya kita ambil lebih sikit. Lepas itu bila kita nak melakukan tayamum, kita keluarkan plastik itu daripada poket. Kita keluarkan sedikit. Dan kita pastikan kita ada seperti ibarat apa, macam swat cover ke ataupun plastik. Jadi apabila kita nak melakukan tayamum, kita tuang yang ni debu yang ni ke atas ni. Leceh juga Ustaz Ya saya? Leceh juga Leceh tak leceh jugalah. Tapi kalau Singapura ni memang ada leceh ni sedikit. Tapi kalau tempat-tempat di Yaman, tempat-tempat di padang pasir, Masya Allah, mereka hanya keluar rumah kat belakang saja. Gini, solat Allah Akbar. Tapi kita nak kena lebih sikit ya. Kita nak kena keluarkan debu, taburkan, ratakan. Lepas itu baru satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Tetapi melakukan tayamum wajib. Apa kita nak buat? Kalau dia sunnah, kita mengatakan tak apalah, kan? Tetapi solat tidak sah kalau kita tidak melakukannya. Satu orang kalau ada bandage misalnya ni di kaki, wajib dia tayamum. Kita mengatakan ini bukan pilihan. Ini bukan sama ada kita mengatakan boleh kita buat ataupun tak boleh kita buat. Ini adalah perkara yang wajib. Kalau tak, solat kita tidak sah. Solat kita tidak sah dan kita berdosa. Berdosa kita tidak berdosa sebab kita meninggalkan yang wajib. Ada orang mengatakan tak apalah, nanti aku qada saja. Tak, dia bukan masalah kita melakukan qada. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan syarat-syarat kewajipan bagi salat. Kalau dekat kedai building shop, dia orang jual pasir, boleh. Pasir putih tu boleh Kalau pasir putih wallahu alam, kena tengok jenis pasir. Kalau pasir itu asal daripada tanah yang suci boleh. Yang nak buat simen tu ada jual pasir. Betul. Itu boleh. Ya, boleh. Jadi kita boleh mendapati. Ataupun kedai, kita ada macam kedai apa? Kedai jual bunga kan? Ataupun kedai jual, kita kadang-kadang dekat macam Bukit ni ada apa? Kedai-kedai jual pokok. Jadi tanah pun mereka ada jual. Saya lihat mereka ada jual tanah. Kadang-kadang dia tapi itu masalah dia. Kita nak tanya dia, dia ada tanah yang suci ke tak? Kita nak keluarkan dari tangan tak masalah. Ya? Kata dalam plastik tadi. Ya. Bagi kita ambil yang bahagian tayamum tu dan tabur. Ya. Tak tidak masalah. Bukan. Dia tidak mustakmal. Soalan adalah berkenaan kalau sekiranya kita keluarkan tayamum, kita keluarkan debu daripada plastik tadi, lepas itu kita ambil tayamum, kita nak taburkan di atas kan? Adakah dia menjadi mustakmal? Tidak. Dia hanya menjadi mustakmal apabila dia terjatuh daripada anggota tayamum. Yang ni apabila debu jatuh daripada muka, ini mustakmal. Debu yang jatuh daripada tangan, ini mustakmal.
Sebab kita dah niat untuk kita melakukan tayamum dengannya. Tapi sebelum itu ini tidak. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.